Sepanjang webinar kita yang telah berlaku, pada minggu lepas pun kita dah kongsi macam mana kita nak jalankan sesi bersama ibu bapa, iaitu kita lihat kepada aspek nombor satu. Dan pada bulan lepas pula kita ada Mr. Anbu untuk datang bersama kita untuk berkongsi tentang pendekatan modular, iaitu dari segi aspek keempat lah, macam mana kita nak melaksanakan PDPC yang mengandungi objektif yang jelas dan mudah. So untuk kita punya sesi hari ini, kita akan fokus kepada aspek 2 dan 3, iaitu macam mana kita nak bina hubungan positif dengan murid kita, macam mana kita nak libatkan mereka, membina kepimpinan mereka, dan macam mana kita boleh bekerja sama dengan murid untuk mengutamakan emosi mereka lah, supaya mereka dimotivasikan untuk belajar. So ini ialah sesi kita hari ini merangkumi dua aspek ini ya. Okey, sebelum kita bergerak, so saya ingat lagi minggu lalu kalau cikgu-cikgu ada bersama dengan webinar kami Rabu minggu lalu, kami ada Ivanka daripada Project ID yang berkongsi tentang strategi yang dia gunakan, yang kita boleh gunakan untuk melaksanakan PDPC yang interaktif sama ada secara online ataupun secara offline. So sesi saya hari ini, saya menerapkan apa yang saya pelajari daripada Ivanka, iaitu penggunaan Mentimeter dan juga Padlet. So saya harap cikgu beri kerjasama untuk kita bersama-sama try out, sebab daripada pihak kami, bukan selalu kami ada webinar secara online dan bukan selalu kami boleh try out all these strategy yang diajar. So untuk sesi kita yang pertama ini, untuk sekarang ni, saya minta kerjasama cikgu. Kalau cikgu gunakan handphone, cikgu boleh scan QR code yang diberikan di sini. Kalau cikgu menggunakan komputer, boleh buka satu browser yang baru. Rakan saya, Perum Devi, dia ada letak link di sana juga di bahagian ruangan chat. Saya minta cikgu pergi ke Mentimeter dan berikan pendapat cikgu. Siapakah yang paling berpengaruh dalam kelas cikgu? Maksudnya bila cikgu dalam kelas, laksanakan PDPC, suara siapa ataupun siapa yang paling berpengaruh lah yang mampu apa menggerakkan murid-murid yang lain. Okay, so saya pun akan bergerak ke Mentimeter sekarang. So saya harap cikgu-cikgu yang ada hari ini, jom kita sama-sama pergi ke Mentimeter dan kongsikan pendapat anda. Tak ada betul, tak ada salah, just something fun untuk kita sama-sama kongsi. Okay. So Perum Devi, rakan saya, sudah letak link dalam chat. So kita ada satu sharing sini, iaitu murid popular. Okay, murid popular merupakan pelajar yang paling berpengaruh dalam kelas. Okay, cikgu-cikgu lain yang baru masuk, sila kongsikan idea anda, siapa yang paling berpengaruh sekali. Dia cakap A, semua ikut A. Kalau cikgu cakap B pun mereka tak akan ikut kot. So jom kita lihat. So kita ada murid yang aktif, guru dan pelajar, itu memang betul. Kalau tak ada guru memang tak akan jalan lah kelas kita. Kita ada ketua pelajar. Okay, so setakat ni kita ada 5 orang yang dah berikan pendapat. Ada siapa-siapa lagi ke yang ingin share? Okay, murid yang aktif, sama juga ada 2 yang nyatakan murid yang aktif yang paling berpengaruh. Okay, murid popular, guru dan pelajar, banyak perkataan aktif yang kita lihat di sini ya, dan kita lihat ketua pelajar. Kawan, ya betul, kawan tu paling berpengaruh. Kalau cikgu cakap siapkan kerja rumah, tapi kalau kawan saya ajak saya sembang, saya pun sembang sekalilah, kerja rumah nanti saya fikirlah. Okay, ada lagi daripada cikgu-cikgu ataupun ini sahaja? Okey, sama juga murid aktif. Banyak cikgu yang bagi pendapat tentang murid aktif ya. Okey. Okey. So kita ada 8 respon daripada cikgu. Ada lagi rakan sekelas. Mungkin saya tunggu seorang lagi, 10, kita make it nice number. Kawan popular. Okey. Okay, so setakat ini saja. Thank you so much for your feedback cikgu-cikgu sekalian. So saya dah close voting. So kalau kita lihat di sini, kebanyakan yang kongsi siapa yang paling berpengaruh ialah mereka yang aktif lah. Okay, so kita ada banyak sini murid yang aktif, sebab mereka yang aktif juga selalulah mereka yang paling popular, yang paling banyak apa, paling banyak orang berikan perhatian kepada mereka, dan kadang-kadang ketua pelajar merupakan mereka yang aktif juga. So aktif sini, kalau dari pengalaman sebagai saya sebagai cikgu, ada 2 bentuk aktif lah. Aktif melibatkan diri dalam PDPC ataupun aktif dalam tidak melibatkan diri dalam PDPC. Contohnya aktif bersembang, aktif kacau kawan. Tapi kita juga ada kawan yang aktif memastikan kawan-kawan lain mengikut sekali.
Okay, so kalau kita lihat sini, ya, cikgu memang sangat penting dalam sesebuah PDPC. Kalau tanpa cikgu, macam mana PDPC boleh berjalan? Tapi sekiranya kita sebagai cikgu boleh bekerja sama dengan pelajar-pelajar yang kita kenal di sini, kenal pasti di sini, murid yang aktif, murid yang banyak bercakap, ketua tingkatan, mereka yang popular, kita boleh bekerja sama dengan mereka, menggunakan mereka untuk memastikan rakan-rakan lain pun boleh ikut sama dalam PDPC. Okey, supaya mereka tidak terganggulah pembelajaran mereka. Okey, sebaliknya kita gunakan pelajar ini untuk memastikan mereka berikan perhatian dan boleh memahami. Itu sebabnya topik kita hari ini kita fokus kepada student leader. So kalau kita lihat student leader ni mungkin dia boleh di kalangan orang yang popular ke, ketua pelajar ke. Idea dia ialah kita menggunakan pelajar-pelajar ini untuk membantu kita dalam PDPC dan macam mana kita boleh laksanakan. Hari ini kita akan bincang sama-sama, ya. Okay, so saya pergi ke slide yang seterusnya. Okay, so ini ada sedikit quiz untuk cikgu. Cikgu boleh teka tak? Ada tak cikgu baca di surat khabar mana ke? Cikgu kenal tak perempuan yang pakai baju putih ini? Boleh tak siapa-siapa teka nama dia ke ataupun teka apa yang dia pegang di atas tangan dia? Ada siapa-siapa yang boleh buat tekaan, boleh gunakan ruangan chat ataupun kalau cikgu nak unmute yourself untuk share pun boleh. Okey, siapakah perempuan yang berpakaian warna baju putih ini dan apakah yang dia pegang? Dia pegang handphone lah, tapi skrin apa yang dipaparkan? So Puan Syamima cakap tak kenal. Ya, okey, tak apa Puan Syamima, nanti saya akan kenalkan. Ada cikgu-cikgu lain yang ada mungkin terjumpa muka dia dekat newspaper ke ataupun nampak dekat Facebook ataupun Instagram ke ataupun semua tak kenal? Okay, so saya kongsi sedikit. Sebenarnya saya pun tak kenal sehinggalah baru-baru ini di mana saya melaksanakan PDPC ini. Melissa pun tak kenal. Tak apa, saya kenalkan. Okay, walaupun dia bukan kawan saya in real life, tapi saya kenal dia melalui surat khabar lah. Okay, so cikgu ini nama dia. Okay, so perempuan ini nama dia ialah Priyanka Vairavasundaram. So kita panggil dia Priyanka sahaja. Apa yang dia pegang dalam tangan dia tadi ialah dia diberikan anugerah. So dia diberikan anugerah Diana Award ataupun kita panggil Diana Award semasa dalam satu tempoh semasa tempoh PKP lah. So biasanya Diana Award ni dia diberikan dia dianugerahkan oleh kerajaan Britain di bawah tanggungjawab Prince Harry dengan Prince William. So biasanya mereka akan terbangkan mereka ke UK untuk terima anugerah, tapi disebabkan PKP berlaku, pandemik COVID-19, itu sebabnya kalau anda lihat di sini dia sedang menghadiri penerimaan anugerah secara online. So Priyanka ini dia merupakan warga Pulau Pinang, okey. So kenapa dia diberikan anugerah Diana Award? So Diana Award ni mereka memberikan anugerah kepada anak muda yang berumur daripada 9 hingga 25 tahun. Sebab mereka percaya bahawa anak muda yang mampu membawa perubahan, yang mampu menyumbang kepada masyarakat. So apa perubahan dan sumbangan yang diberikan oleh Priyanka? So kalau kita lihat gambar-gambar yang di sini, cikgu boleh teka tak apa sumbangan yang dia berikan? Boleh cuba dalam chat. Apa yang menyebabkan dia dianugerahkan Diana Award ni? Ada cikgu-cikgu yang nak try ke berdasarkan gambar yang saya paparkan di sini? Ya, cikgu Sakina, betul. Okey, berdasarkan bimbingan yang dia berikan kepada anak-anak murid. So dia mula memberikan bimbingan sebenarnya sewaktu dia berada di sekolah menengah lagi. Dia kongsi bahawa semasa dia berumur 14 tahun, dia diberi bimbingan, dia menghadiri kem motivasi. So semasa dia menghadiri, padahal semasa dia berumur 14 tahun, dia punya pencapaian sebenarnya dia cakap tak hebat mana, hanya biasa-biasa sahaja. Tapi selepas dia menghadiri kem motivasi tersebut, dia diberi keyakinan bahawa dia pun mampu berjaya. Dan dari situ dia sedar tentang pentingnya untuk memberi bimbingan kepada anak-anak muda, terutamanya anak-anak muda yang mendapat pencapaian yang rendah. So itu yang dia lakukan. Umur dia sekarang 23 tahun, tapi sejak sekolah menengah lagi dia aktif melaksanakan kem motivasi dan bimbingan kepada murid-murid yang berkeperluan tinggi, maksudnya yang miskin dan yang mendapat pencapaian yang rendah, sebab dia percaya murid-murid inilah yang paling memerlukan bantuan.
Dan salah satu pencapaiannya ialah baru-baru ini dia melaksanakan bimbingan juga untuk murid-murid di sebuah sekolah rendah di sini yang yang akan menduduki UPSR lah, sepatutnya menduduki UPSR tahun inilah. So salah satu pencapaiannya ialah melalui motivasi dan bimbingan yang dia dengan kawan-kawan dia berikan, murid-murid ini yang dulu dalam satu kelas 20 orang hanya 3 orang lulus menjadi semua 20 orang lulus, bukan sahaja dalam mata pelajaran matematik tapi semua mata pelajaran. So di sini kita boleh lihat pentingnya bimbingan dan motivasi daripada seseorang. Dan seperti yang cikgu-cikgu share tadi, biasanya bimbingannya kita sebagai cikgu, sebagai kaunselor, banyak bimbingan yang kita boleh berikan. Tapi mungkin kalau kita libatkan rakan-rakan sebaya ataupun kakak abang ataupun orang yang ataupun rakan kita dalam memberi bimbingan, mungkin dia akan lebih efektif seperti yang kita lihat yang dilakukan oleh Priyanka di sini. Dan kita harap dengan mewujudkan student leader ataupun membolehkan pelajar-pelajar kita untuk memberi bimbingan, bukan sahaja mereka mampu memberikan motivasi kepada pelajar yang memerlukan, tapi pelajar yang memerlukan ini juga boleh satu hari nanti mungkin menjadi seperti Priyanka, supaya mereka sedar tentang kebolehan mereka untuk mencapai kejayaan dan mereka juga terdorong untuk membimbing rakan-rakan mereka yang lain. Okay? So apa objektif kita pada hari ini? Okay, so hari ini kita punya objektif sangat simple saja. Macam mana kita boleh melibatkan murid-murid kita, murid-murid yang berpengaruh ini dalam menyokong PDPC kita. So kriteria kejayaan kita ialah, so kita nak mewujudkan dan melibatkan student leaders berdasarkan kerangka plan, do, check dan act. So sepanjang sesi satu jam kita hari ini, kita akan bersama-sama sampai jam 3, kita akan bersama-sama explore apa yang kita boleh lakukan dalam plan, do, check dan act. Dan apa yang berlaku, dan sebelum itu, okay, saya nak dapatkan pendapat daripada cikgu lagi sedikit, okay, melalui Padlet ni. So kalau cikgu lihat, saya sedang mengaplikasikan apa yang saya pelajari minggu lepas. So saya mohon cikgu-cikgu sekalian scan QR code ini ataupun Dewi sudah pun letak link di ruangan chat. Boleh tak cikgu cadangkan apa peranan student leader? Macam mana mereka boleh menyokong kita sama ada dari segi akademik, dari segi hal ehwal murid, co-curriculum ataupun apa-apa peranan lain yang mereka boleh jalankan di sekolah. So bayangkan sekiranya cikgu ada student leader, tak kisahlah student leader dalam aktiviti co-curriculum ke, hal ehwal ke ataupun akademik, apa peranan yang mereka boleh jalankan. So saya akan ke Padlet sekarang. So di sini kita boleh lihat, saya mohon cikgu pergi ke Padlet, link sudah diberikan. Menunjukkan contoh yang baik, aktif dalam PDPC, ya betul. So apabila mereka melibatkan secara aktif, kawan-kawan mereka pun akan turut serta. Okay, ada lagi cikgu-cikgu yang nak kongsikan? Okay, memberi motivasi kalau saya share bahan, okay, ya betul. Cikgu-cikgu lain saya alu-alukan dari segi hal ehwal, co-curriculum ataupun apa-apa peranan yang kita boleh berikan kepada mereka. Tak kisahlah, janji mereka boleh menyumbang dan membantu sekolah. Okay, saya beri lagi satu minit untuk kita sama-sama share idea dekat sini. Untuk cikgu yang sudah share idea, anda boleh lihat pendapat-pendapat yang rakan-rakan anda berikan. You can also give it a like kalau cikgu lihat ada satu heart di sini. Sekiranya anda suka cadangan yang diberikan, you can also give it a like ataupun berikan komen. So kita boleh lihat peranan mana yang paling banyak orang suka sekali lah. Okay, so kita lihat di sini sementara cikgu masih mengisi, saya just run through a little bit. So cikgu boleh lihat di Padlet di komputer ataupun handphone anda, ataupun cikgu boleh berakhir balik kepada Google Meet dan melihat di screen. Saya pun ada paparkan di sini. So dari segi akademik, peranan student leader ni sekiranya kita ada student leader adalah untuk mereka menunjukkan contoh yang baik, ya, untuk mereka aktif dalam PDPC supaya mereka boleh mempengaruhi rakan-rakan mereka untuk turut serta. Mereka juga boleh share bahan kepada rakan-rakan mereka
ataupun mereka juga boleh menjadi perantara. Contohnya mungkin sebagai kita sebagai cikgu, kita share bahan-bahan kepada kumpulan student leader ini, dan tanggungjawab mereka ialah untuk share kepada rakan-rakan dan pastikan rakan-rakan faham bahan yang dikongsikan. Memberi maklum balas PDPC, ya, ini sangat penting. At the end of the day, kita selalu, kadang-kadang mungkin kita sampai fokus untuk memastikan pelajar kita dapat memahami PDPC kita, kadang-kadang kita lupa untuk mendapatkan maklum balas. So this is very good. So kalau kita ada sekumpulan student leaders yang aktif, yang mampu memberikan maklum balas kepada kita supaya kita boleh terus menambah baik PDPC kita. Contohnya aktiviti apa yang kita boleh jalankan untuk pastikan rakan-rakan mereka semua melibatkan diri, macam mana kita boleh mudahkan lagi PDPC kita. Soalan-soalan ini kita boleh tanya kepada student leader kita. Okay? Dan kita ada student leader untuk share idea, kongsi teknik pengurusan kelas dan tolong kawan-kawan dengan kerja rumah dan mengajar mereka ataupun menjadi mentor. So these are all very good suggestion, cikgu-cikgu sekalian. Thank you for putting it here. Dari segi hal ehwal murid, mereka boleh jadi motivasi ataupun membantu membimbing rakan-rakan. Mungkin terutamanya mungkin rakan-rakan yang counselor kenal pasti mempunyai motivasi ataupun kesihatan mental yang low, they need a friend for support. So mereka ada kawan yang mereka boleh berbincang dan berkongsi masalah. Okay, menunjukkan personality yang positif sebagai seorang role model, memberi maklum balas dalam PIBG, ya, ini sangat-sangat berguna. So kadang-kadang kita perlukan maklum balas juga daripada murid, macam mana kita boleh menambah baik lagi bukan PDPC tapi operasi sekolah secara keseluruhan. So kita boleh dapatkan maklum balas daripada student leader ini. Dan pastikan kawan-kawan ikut SOP penjarakan sosial, ya, bagus. So kalau kita lihat student leader, tak kisahlah anda pengawas ke ataupun anda hanya student leader untuk mata pelajaran matematik pun, semua orang memainkan peranan, mereka boleh memainkan peranan dari segi hal ehwal murid ini. Okay? So kalau kita lihat dari co-curriculum, kita ada menjalankan aktiviti semasa perjumpaan. Sebagai jurulatih, bagus, memberi inspirasi ataupun motivasi melaksanakan projek community untuk sekolah. Saya suka idea ni, okay? Ataupun dia boleh mendorong kawan-kawan dia untuk bersama-sama melaksanakan projek community dan mengajar kawan dia macam mana nak menjalankan aktiviti co-curriculum dengan baik. And then dari segi lain-lain ialah hormat dan bantu guru, menunjukkan sasihan yang baik, okay? Belajar di rumah kawan dan also melaksanakan program untuk membantu pelajar yang kurang mendapat perhatian keluarga. So these are all very good suggestion, di mana cikgu boleh ambil idea-idea ini dan sekiranya cikgu ingin wujudkan student leader, tak kisahlah dari segi akademik, HEM ataupun co-curriculum dan lain-lain, ini antara peranan yang kita boleh berikan kepada mereka. Okay, so saya rumuskan di sini. Okay, terima kasih atas perkongsian cikgu. Saya rumuskan di sini apa itu student leaders. So berdasarkan yang kita kongsi, mereka lah orang yang akan berkongsi ilmu. Okay, share bahan, share idea. Mereka juga akan membantu sekolah menyokong program, program-program community ataupun program-program co-curriculum yang dijalankan di sekolah. Mereka lah yang akan memimpin perubahan. Yang paling penting sekali, mereka merupakan teladan kepada rakan-rakan mereka yang lain. Itu sebabnya tadi cikgu-cikgu share, amat penting untuk mereka menunjukkan sasia, menunjukkan rasa hormat kepada cikgu. Dan dari segi peranan mereka, mereka boleh menyokong pembelajar rakan mereka dalam kelas, memberi bimbingan dan pementoran. Mereka boleh menyokong rakan-rakan mereka dari segi pembentukan sasia, memberikan kata-kata motivasi kepada mereka, menjadikan contoh yang baik. Dan mereka boleh menyokong dari segi pelaksanaan co-curricular, mengajar kawan mereka macam mana nak laksanakan program dan sebagainya. Tapi yang paling penting sekali, cikgu-cikgu sekalian, sekiranya kita wujudkan student leader ini dan kita berikan setiap murid, tak kisahlah, setiap murid ada peranan masing-masing. Mungkin pelajar yang akademik dia bagus, dia boleh menjadi student leader dari segi akademik. Tapi tak semestinya pelajar yang mempunyai pencapaian yang rendah tak boleh jadi student leader. Mungkin dari segi sasia mereka sangat bagus ataupun co-curriculum mereka sangat bagus, mereka boleh jadi student leader dalam salah satu aspek di sini. Yang penting sekali ialah untuk kita mewujudkan banyak peluang supaya murid-murid kita diberi peluang untuk meningkatkan kemahiran memimpin mereka. Sebab apabila mereka diberikan peranan sebagai student leader dan kita upayakan mereka, kita actually membantu mereka untuk mencapai salah satu aspirasi yang ditetapkan oleh kementerian kita lah. Okay?
Okay, so untuk sesi kita hari ini, kalau kita lihat topik kita, macam mana student leader boleh menyokong PDPC kita. So kita akan fokus kepada peranan student leader dari segi akademik. So macam mana kita nak melibatkan student leader, seperti biasa kita selalu berbalik kepada langkah PDCA sebab kita percaya bahawa pelaksanaan sesuatu inisiatif ataupun apa-apa yang kita laksanakan perlulah secara berterusan dan sistematik. So kalau kita lihat apa yang berlaku di bahagian plan, sangat senang saja. Kita hanya perlu kenal pasti student leader dan pair them up dengan rakan-rakan yang mereka akan bimbing. Okay? Dan dari segi do ialah kita beri latihan kepada mereka supaya mereka boleh memberi bimbingan. Dari segi check, kita sentiasa menilai perkembangan student leader supaya mereka boleh sentiasa improve themselves, kenal pasti apakah bentuk latihan yang mereka perlukan lagi. Dan dari segi act, seperti biasa sebab student leader ni kita patut raikan segala usaha yang mereka berikan untuk membantu kita dan membantu sekolah, dan kita juga latih mereka secara berterusan. So kalau saya lihat di sini, Cikgu Saravanan ada share bahawa somehow I feel like student leader is more like pembimbing rakan sebaya. Yes, Cikgu Saravanan, is very true. They are pembimbing rakan sebaya, but they can be pembimbing rakan sebaya in the classroom whereby it is subject based, ataupun pembimbing rakan sebaya in terms of students' emotional needs or in terms of students' co-curriculum activity. So they are pembimbing, but there are many things that they can bimbing. And today kita hanya fokus kepada how can they be a pembimbing rakan sebaya in the classroom. Okay, thank you so much for your input, Cikgu Saravanan. Okay, so like I shared today, kita punya pengisian hari ini kita akan explore PDCA secara lebih teliti. Dan sepanjang perkongsian saya di sini, cikgu akan lihat kotak-kotak ataupun apa bubble warna merah yang saya akan tunjukkan, di mana saya mintalah cikgu untuk berikan pendapat di ruangan chat supaya kita sama-sama kenal pasti macam mana kita boleh membangunkan student leader dalam kelas kita lah. Okay, so dari segi plan, kita kenal-kenal pasti peranan dahulu, cikgu. So kalau cikgu ingin mewujudkan student leaders dalam kelas anda, perkara penting sekali kita perlu kenal pasti ialah apa peranan mereka. Apa yang kita nak mereka bantu kita dalam kelas. So di sini kita ada beri dua cadangan. Peranan utama ialah satu, memberi bimbingan kepada pelajar untuk menguasai objektif pembelajaran dan mencapai kriteria kejayaan diberikan. Bimbingan dalam melaksanakan aktiviti dalam kelas ataupun melaksanakan kerja rumah ataupun just memahami apa yang anda ajar sepanjang PDPC. Dan yang paling penting sekali ialah menjadi sumber sokongan dan motivasi terutama kepada pelajar yang lemah dan tidak berminat untuk mengikuti PDPC. Okey. Dan di sini saya nak tanya cikgu, bilakah bimbingan boleh dijalankan? Di sini saya ada cadangkan bimbingan boleh dijalankan semasa ulang kaji. So contohnya ada sesi ulang kaji hari ini, so kita boleh gunakan student leaders untuk memberi bimbingan. Dan selain daripada semasa ulang kaji, bila lagi bimbingan boleh dijalankan? Cikgu boleh cadangkan di ruangan chat. Dan di sini bimbingan, saya cadangkan di sini bimbingan boleh dijalankan secara berpasangan ataupun berkumpulan. So di sini saya nak tanya cikgu-cikgu sekalian, berapa banyak murid yang boleh dibimbing oleh seorang student leader? So bayangkan dalam kelas cikgu ada dua ataupun tiga orang student leader. Setiap student leader ini maksimum jumlah pelajar yang dia boleh bimbing berapa? Cikgu boleh cadangkan di ruangan chat ya. So selepas kita kenal pasti peranan, di sinilah kita kena pasti ciri-ciri student leader ataupun student leader yang mampu menjalankan peranan yang kita tetapkan inilah. So di sini kalau cikgu lihat bubble merah ni, saya nak tanya cikgu pula, ada tiga soalan yang ketiga. Apakah ciri-ciri student leader yang penting untuk anda? Bayangkan anda ingin mewujudkan peranan student leader dalam kelas anda, ciri-ciri apa yang penting untuk anda untuk kenal pasti sama ada murid itu sesuai ke tak untuk jadi seorang student leader. Okay, so you can share in the chat, give it a thought, okay, take some time to think, dan cikgu boleh share. Daripada pihak kami pula, kami ingin cadangkan tiga ciri-ciri yang paling penting sekali lah. Yang pertama sekali, of course, kehadiran yang baik sebab kita cakap dia perlu menjadi teladan yang baik kan. Pencapaian akademik ataupun ilmu pengetahuan yang baik sebab sekiranya murid-murid yang kita pilih sebagai student leader ni pengetahuan mereka ataupun pemahaman mereka berada di tahap rendah, maka susah untuk mereka membimbing rakan mereka. Dan yang ketiga ialah paling penting sekali sebenarnya cikgu, ialah kesudian mereka untuk memberi bimbingan dan bantuan.
Sebab kalau seseorang pelajar itu kehadiran dia sangat baik, pemahaman dia pun sangat-sangat baik, tapi dia tak sudi membantu, maka sesi bimbingan pun tidak akan berjalan. So ini ialah tiga ciri utama, dan di sini kita galakkan cikgu untuk mula berfikir apa lagi ciri-ciri yang kita boleh tambah di sini selain tiga ciri yang saya kongsikan di sini lah. Okay? Okay, so saya akan bergerak ke bahagian 2 pula. So selepas kita dah kenal pasti peranan dan ciri-ciri, kita dah tahu murid-murid siapa yang akan menjadi student leader, maka kita perlu jalankan orientasi dan dapatkan persetujuan daripada mereka. So saya ambil satu contoh di sini, saya menggunakan contoh program lulus SPM. Contohnya sekiranya untuk sekolah yang akan melaksanakan, yang berminat untuk melaksanakan program lulus SPM ini, dalam program ini kita ada akan mewujudkan peranan student leader. So macam mana saya nak dapatkan persetujuan ataupun jalankan orientasi untuk mereka? Pertama sekali amatlah penting untuk saya maklumkan kepada mereka semasa sesi orientasi bahawa apakah objektif dan jangka masa bimbingan yang mereka perlu berikan, apakah peranan mereka dan bagaimanakah bimbingan akan dilaksanakan. Adakah mereka akan memberikan bimbingan sewaktu PDPC, selepas waktu sekolah, waktu rehat ataupun waktu ulang kaji. So selepas saya memaklumkan mereka tentang dua perkara ini, saya akan bergerak ke mendapatkan persetujuan daripada mereka secara rasmi. So dalam borang persetujuan ini, saya ada jelaskan sebab pemilihan mereka dan at the end sekali kita minta dia apa melihat apakah komitmen yang dia perlu berikan dan berikan tanda tangan sebagai persetujuan. So kalau cikgu lihat di sini, ini untuk program lulus SPM. Tapi kalau cikgu hanya nak wujudkan student leader untuk kelas anda masing-masing, you do not have to go through the hassle of sediakan borang, dapatkan persetujuan. Asalkan cikgu, kalau cikgu dah kenal pasti contohnya 3 hingga 5 orang pelajar yang boleh jadi student leader, kumpulkan mereka mungkin waktu rehat ke ataupun bila-bila masa yang cikgu ada masa untuk berjumpa dengan mereka dan beritahu mereka 4 perkara dalam kotak kotak orange ini. Kenapa mereka dipilih, apakah objektif pemilihan mereka, berapa lama mereka perlu beri bimbingan, apakah peranan mereka dan dapatkan persetujuan mereka dari secara lisan. So tak perlu ada borang, tak perlu ada apa-apa form, you can just inform these 4 things secara verbal. So this is something that you can do. Dan orientasi dan persetujuan ini tak payah ambil masa sejam pun. Kalau cikgu dah tahu, dah kenal murid-murid yang dipilih, dah tahu yang memang murid-murid ini selalu membantu kawan-kawan di dalam kelas, so sesi orientasi dan dapatkan persetujuan ini mungkin akan mengambil masa 15 minit contohnya ataupun 30 minit terpulang kepada cara cikgu nak laksanakan. Tapi yang paling penting sekali, student leader ataupun pelajar-pelajar yang dipilih ini, mereka tahu kenapa dia dipilih dan apa peranan mereka untuk wujudkan rasa macam a sense of leadership ataupun a sense of pride in themselves that they are also part of the task force in the school membantu pelajar-pelajar yang memerlukan lah. Okay? So lepas kita dah student leader, kita dah on board mereka, they are all ready to go already. Kita pergi ke bahagian 2 di mana kita melatih dan membolehkan mereka untuk menjalankan sesi bimbingan. So ini saya tunjukkan cara student leader tahap tinggi. Mungkin student leader yang cikgu-cikgu pilih dari tingkatan 4 ataupun 5 ataupun mungkin tingkatan 3 juga. Ini ialah satu instrumen yang kita wujudkan. Sekiranya cikgu berminat untuk wujudkan student leader, cikgu boleh cuba guna instrumen ini. So kalau cikgu lihat, melalui instrumen ini, student leader boleh kenal, boleh tahulah apa yang mereka perlu laksanakan. Pertama sekali sebagai student leader, mereka perlulah mengambil kehadiran rakan mereka yang dibimbing. Ini kita hanya cadangkan sekiranya mungkin ada sesi bimbingan yang khas. So student leader lah contohnya mungkin semasa, contohnya sekolah ada apa? Ada aktiviti kelas tambahan dan student leader yang bertanggungjawab untuk melaksanakan kelas tambahan ataupun membimbing rakan mereka semasa kelas tambahan tersebut. So di sinilah student leader kena mengambil kehadiran. Ini terpulang kepada cikgu. Kalau tak perlu pun kita boleh leave it out. Tapi yang paling penting sekali ialah peranan mereka. Bagaimana mereka melaksanakan bimbingan rakan sebaya, mereka akan melaksanakan berpandukan SKPMG
SKP 2 Senda 4 Aspek 4.42, iaitu instead of guru sebagai pendorong emosi, kita gunakan student leader sebagai pendorong emosi pula. So ini ialah empat benda yang mereka boleh laksanakan sepanjang sesi bimbingan rakan sebaya, di mana mereka memuji rakan mereka, mereka memberi penghargaan, mereka memberi galakan untuk kepada rakan mereka untuk berbincang dan menjawab soalan, dan mereka bertanya soalan kepada rakan mereka. So berpandukan instrumen ini, student leader akan lihat, okay, so dalam sesi bimbingan rakan sebaya ni, ini ialah empat perkara yang saya perlu lakukan. Dan pada akhir sesi bimbingan rakan sebaya saya, selepas rakan saya dah balik rumah, secara sendiri saya kena buat refleksi. Ada tak saya lakukan empat aspek ini? Adakah selalu, kalau cikgu lihat ada indikator bahagian kanan ini, adakah tidak pernah, kadang-kadang ataupun selalu saya lakukan? Okay. So selain daripada itu, selain membuat refleksi ataupun sebagai panduan, selepas pelaksanaan bimbingan rakan sebaya, mereka juga perlu menilai pelibatan rakan mereka berdasarkan aspek 4.6, iaitu pelajar murid sebagai pembelajar aktif. So di sini, dia akan nilai rakan dia dari segi 5 kriteria. Ada tak rakan di bawah bimbingan saya memberi pendapat? Ada tak rakan saya bertanyakan soalan? Ada tak mereka mencari maklumat menggunakan sumber rujukan? Ada tak mereka menjelaskan kepentingan isi pembelajaran? Ada tak mereka bekerjasama menyelesaikan masalah? Dan di sini sama juga menggunakan indikator. Mereka boleh indicate sama ada kekerapanlah, tidak pernah, kadang-kadang ataupun selalu. Okay, so berdasarkan ini, okay, so instrumen ini mereka boleh menilai dari segi kompetensi pelajar student leader kita untuk mendorong emosi, dan at the same time berdasarkan penilaian student leader kita boleh lihat ada tak pelajar-pelajar yang dibimbing ini ada perkembangan dari segi pelibatan mereka. Mungkin pada waktu pertama bimbingan rakan sebaya, mereka tidak pernah melaksanakan semua ini. Tapi disebabkan oleh dorongan yang diberikan oleh student leader, pada bimbingan yang seterusnya, kita lihat dari tidak pernah menjadi kadang-kadang dan selalu. Okay? So this is some of the things. So kalau cikgu-cikgu lihat di sini, bila kita bercakap tentang bimbingan rakan sebaya dalam kelas, fokus kita dalam instrumen ini bukan terhadap pengisian, kemahiran ataupun apa yang disampaikan. Tapi kita lebih kepada cara student leader memberikan emosi dan memberikan motivasi dan dorongan kepada rakan mereka. Sebab kita percaya bahawa dari segi pengisian, kemahiran teknikal memang senang untuk student leader beri panduan. Tapi bukan senang untuk setiap student leader memberi motivasi dengan cara yang efektif. So di sini saya nak tanya cikgu-cikgu di sini, sekiranya cikgu-cikgu ada student leader dalam kelas anda dan anda ingin cuba untuk memberi dorongan dan menjalankan penilaian, apakah pengisian latihan yang perlu kita perlu berikan kepada mereka? So cikgu boleh cadangkan di ruangan chat untuk membolehkan student leader menggunakan instrumen ini, melaksanakan bimbingan rakan sebaya berdasarkan instrumen ini, apakah latihan yang kita perlu berikan kepada mereka? So cikgu boleh cadangkan di bahagian chat ya. Okay, so saya akan bergerak ke bahagian seterusnya. Kita masih berada di bahagian do. Kalau cikgu lihat tadi, instrumen ini yang seperti yang saya kongsikan, dia boleh diguna pakai dan dijadikan panduan untuk student leader yang berada di aras tinggi, contohnya tingkatan 5, 4 ataupun mungkin student leader tingkatan 5 yang agak advance. Bagaimana pula kalau sekiranya saya mengajar di sekolah rendah ataupun saya mengajar di tingkatan 1, tingkatan 2, saya pun ingin mewujudkan student leader. Macam mana kalau kita lihat instrumen tadi dia terlalu complicated. So kita ada wujudkan satu panduan yang lebih simple untuk student leader yang terdiri daripada sekolah rendah ataupun menengah rendah. So kalau kita lihat di sini, ini pun boleh dijadikan panduan kepada mereka. Pada akhir sekali, mereka pun tetap akan melaksanakan refleksi berdasarkan 4.42, di mana satu aspek sahaja kita tanya mereka, ada tak mereka memuji rakan mereka sepanjang sesi bimbingan rakan sebaya. Dan dari segi penilaian pelibatan rakan mereka pula,
mereka akan lihat kepada dua aspek ini. Ada tak rakan mereka menunjukkan keinginan untuk mencuba dan ada tak rakan mereka rajin bertanya. Dan macam mana mereka akan menilai semua ini dari segi refleksi ataupun refleksi mereka sendiri ataupun menilai pelibatan rakan, mereka boleh gunakan petunjuk ini. Ya, tidak ataupun tidak pasti. Okay, so ini ialah salah satu cara kita boleh, masih boleh apa mewujudkan peranan student leader dan kita boleh simplify cara pelaksanaan panduan yang diberikan kepada mereka. Dan kalau cikgu lihat, aspek-aspek yang saya letak di sini, contohnya mahu mencuba, rajin bertanya, memuji rakan saya ataupun apa yang saya tunjuk di instrumen yang sini, sebenarnya cikgu boleh ambil, nanti kami akan share Excel file ini. Dan cikgu actually boleh modify it to what you hope to see in your classroom. Contohnya, saya nak student leader saya apa yang saya nak mereka nilai bukan daripada kebolehan mereka untuk memuji, tapi saya nak student leader menilai sama ada mereka ada apa menggalakkan rakan mereka bertanya soalan ke tak. Okay, so you can replace it here. Nah, saya nak mereka menilai pelibatan murid bukan dari segi rajin bertanya, mungkin dari segi kebolehan mereka untuk menggunakan buku teks ataupun kebolehan mereka untuk bekerjasama dengan dalam kumpulan untuk menyelesaikan masalah. So all these are actually very flexible. Cikgu hanya perlu kenal pasti apa yang cikgu ingin capai, okay, melalui student leader ini. Okay, so di sini saya nak tanya pula cikgu, kalau kita lihat dari segi student leader di menengah atas lah contohnya, saya rasa kalau student leader yang kita pilih tu mereka a little bit advanced, mereka matang, kita hanya perlu berikan berikan panduan sekali sahaja, mungkin latihan sekali sahaja dan menggunakan instrumen ataupun apa yang kita berikan kepada mereka, mereka mampu melaksanakan bimbingan rakan sebaya. Mungkin kita dari segi seorang cikgu pun kita hanya perlu pantau sekali sahaja dan kita yakin mereka boleh laksanakan secara tersendiri. Bagaimana pula dengan pelajar tingkatan rendah ataupun sekolah rendah ini yang mungkin mereka tak yang mungkin mereka perlukan lebih banyak bimbingan. Macam mana kita boleh melatih mereka? Okey, apa bentuk sokongan yang kita boleh berikan kepada mereka supaya mereka boleh meningkatkan keyakinan mereka lah untuk menjadi seorang student leader dan memberi bimbingan dalam kelas. So mungkin cikgu-cikgu boleh share dalam ruangan chat. Adakah mungkin instead of latihan sekali, kita perlu berikan latihan sebanyak 3 kali contohnya. Ataupun semasa bimbingan rakan sebaya dilaksanakan pada 2-3 kali yang pertama, kita sentiasa duduk bersama student leader dan memantau cara mereka melaksanakan bimbingan tersebut dan memberikan feedback kepada mereka. So ini ialah beberapa contoh yang saya berikan. So kalau cikgu ada cadangan lain yang lebih elok, okay, yang mungkin yang boleh berguna, yang boleh membantu kita macam mana kita nak melatih student leader di peringkat rendah ini, okay, boleh cadangkan di ruangan chat ya. Okay, so kalau kita lihat di sini, kita dah cover peringkat plan dan do, di mana kita dah kenal pasti dan saya dah kongsi sedikit apa instrumen yang kita boleh gunakan supaya dijadikan panduan oleh student leader untuk melaksanakan bimbingan rakan dan sebaya. Dan sekarang saya akan pergi ke peringkat yang akhir pula, di mana check dan act. So kalau kita lihat kebanyakan bimbingan rakan sebaya, selepas bimbingan oleh student leader mungkin dia akan berakhir di sana. Ada tak kita, so sangat penting untuk kita follow up bersama student leader kita. Kalau kita nak bangunkan kepimpinan mereka, nak bangunkan kompetensi mereka, kita perlu laksanakan check dan act lah. Dan macam mana kita nak laksanakan? Pertama sekali, okay, kita kenal pasti bahagian yang mendapat penilaian yang rendah. So kalau cikgu ingat kembali salah satu instrumen yang saya tunjukkan tadi, student leader boleh nilai sama ada dari segi kadang-kadang, selalu ataupun tidak pernah, ataupun mereka boleh menilai dari segi ya, tidak ataupun tidak pasti. So kita boleh lihat instrumen itu, kita lihat okey bahagian mana yang selalu mendapat tidak pernah ataupun jarang. Okay, so kita kenal pasti bahagian mendapat penilaian rendah. So contohnya saya sebagai student leader, cikgu lihat dalam instrumen saya, dari segi kebolehan saya untuk bertanya soalan, saya letak di sana jarang. Dan dari segi pelibatan rakan saya, mereka jarang untuk menjawab soalan juga. So lepas itu, sebagai seorang cikgu, dia akan bincang dengan student leader mengenai perasaan dan cabaran yang dihadapi untuk mendapatkan pengetahuan yang lebih mendalam lah.
Okey, mungkin salah satu cabaran ialah mereka bagi tahu susah untuk mereka apa memastikan kawan-kawan mereka memberikan perhatian ataupun mereka tak tahu soalan apa yang perlu ditanya kepada rakan mereka. So ini ialah antara cabaran yang kita boleh kenal pasti, dan kita boleh kenal pasti antara bersama mereka ataupun kita berbincang dengan rakan-rakan guru kita yang lain apa bentuk sokongan yang latihan yang kita boleh berikan kepada student leader ini. Okey? So selepas itu kita berikan penghargaan kepada mereka. Selepas kita jalankan sesi penilaian dan refleksi, so di sini cikgu boleh mula fikir berapa kerap kita patut jalankan penilaian dan refleksi inilah. Adakah kita kena jalankan setiap minggu ke ataupun this is too much? Mungkin sebulan sekali selepas beberapa bimbingan rakan sebaya dijalankan, kita laksanakan penilaian dan refleksi. So selepas penilaian dan refleksi, kita pergi ke bahagian penghargaan pula. Okey, bagaimana kita terus memotivasikan student leader ini untuk terus berusaha membantu rakan mereka ialah dari bentuk penghargaan. So di sini saya nak tanya pendapat cikgu-cikgu yang ada di sini, apakah bentuk penghargaan yang boleh diberikan? Saya masih ingat bila saya mula-mula berkongsi tentang idea student leader ini 2 minggu yang lepas, salah satu teacher leader dia cadangkan kita boleh berikan mereka voucher. Okay, so that's a good way of menghargai. Tapi selain daripada voucher, ada tak penghargaan yang mungkin tidak melibatkan wang tapi yang juga boleh menyumbang kepada pencapaian pelajar dalam dalam sekolah? So apa lagi bentuk penghargaan? Okay, Cikgu Vivian ada bagi tahu point merit. That's a very good suggestion. Sebab I know that there are schools yang memang menggunakan markah ataupun sistem merit. Saya masih ingat juga pelajar-pelajar saya dulu juga, mereka akan they will do anything they can to get merit marks. So merit marks is a good suggestion Cikgu Vivian. So apa lagi bentuk penghargaan yang kita boleh berikan? Cikgu boleh kongsi di ruangan chat ya. Cikgu Sarawana, sijil penghargaan setanding pengawas. Yes, yep. Sijil penghargaan especially if they are form 5 students or they are graduating, all these certs will really help them in applying for universities and so on. Sebab this is not only dari segi academic but actually dia sumbangan kepada sekolah juga. Okay, thank you so much Cikgu Vivek and Cikgu Sarawanan. Continue to share your ideas in the ruangan chat while I move on to the following step. So selepas kita berikan penghargaan, so kita dah motivasi mereka, kita jangan lupa pula sebab tadi di bahagian peringkat pertama ini kita ada kenal pasti bentuk sokongan dan latihan kan, dan di sinilah kita boleh bangunkan mereka berdasarkan sokongan ataupun latihan yang dikenal pasti. Contohnya mungkin di bahagian pertama ni kita kenal pasti, okey saya kena ajar mereka bagaimana untuk bertanya soalan. So this is a form of latihan ataupun sokongan that you can give them. Or maybe not in terms of latihan ataupun training, salah satu bentuk sokongan ialah the next time mereka melaksanakan bimbingan rakan sebaya, cikgu boleh sit in dan observe how they do it, dan lepas itu boleh berikan mereka feedback. Dia macam kadang-kadang kita buat learning walk, kita lihat apa rakan kita laksanakan dan kita berikan feedback lah. Dan di sini saya nak tanya cikgu, siapa lagi yang boleh masuk dan membantu melatih ataupun menyokong student leader? So contohnya cikgu saya ataupun contohnya Cikgu Sarawanan. Cikgu Sarawanan ada kumpulan student leader dalam kelas dia sendiri dan dia kenal pasti ada beberapa latihan ataupun sokongan yang mereka perlukan. Selain daripada Cikgu Sarawanan sendiri yang akan bertanggungjawab melatih student leader ini, siapa lagi cikgu-cikgu dalam sekolah ataupun dalam komuniti yang boleh kita libatkan untuk membantu kita menyokong? Okay, thank you so much Cikgu Vivek. Yes, counselor can come in especially to meningkatkan motivasi student leader ini. Okay, memberikan mereka keyakinan, okay, supaya mereka boleh terus menjadi teladan. Cikgu Syamimah, Cikgu Disiplin, correct Cikgu Syamimah, thank you so much for your feedback. Cikgu Disiplin is also somebody that we can include to help train our student leaders especially sekiranya kita nak jadikan student leader ini sebagai role model lah dalam sekolah. Okay, so besides people in the school, a group of parents, yes Cikgu Hariza, thank you, you can also include parents to come in to train your student leaders. Sebab if you know parents who have experience or who have certain expertise yang boleh membantu student leader ini, get them in to train them as well. At the end of the day, what we hope for you to get is cikgu-cikgu sekalian,
walaupun student leader ini akan membantu anda dalam kelas anda, tapi tanggungjawab bukan hanya pada anda sendiri untuk membangunkan mereka. You can actually include the teachers in your schools, community ataupun organisasi-organisasi, contohnya Project ID for example yang kita kenalkan minggu lalu. Kalau anda rasa kalau anda rasa Project ID mampu boleh masuk dan melatih student leader ini, we can reach out to them to train our student leaders as well. Because with a group of competent student leader, bukan sahaja mereka akan membawa manfaat kepada kelas kita sendiri, actually mereka boleh menjadi role model secara keseluruhan dalam sekolah kita. Okay, so that's a little bit bahagian check and act, cikgu-cikgu sekalian. So we actually concluded PDCA already. Dan kita juga letakkan beberapa soalan di sini sebagai refleksi untuk cikgu fikirkan. There is no one size fit all. Macam mana kita nak laksanakan student leader, apa peranan mereka, kekerapan. Dia semua ini actually bergantung kepada kesesuaian dan keperluan cikgu tersendiri. Tapi kita dah share some guiding principles yang cikgu boleh rujuklah sekiranya anda ingin wujudkan student leader. Okay, so itu sedikit sebanyak PDCA. So sebelum kita bergerak ke sesi soal jawab, di sini saya just nak dapatkan pendapat cikgu sedikit. So sesi refleksi ini, sekiranya cikgu bayangkanlah, okay, so cikgu dah ada kumpulan student leader, cikgu dah kenal pasti, tak kisahlah berapa orang, satu orang pun boleh, dua orang pun boleh, berapa banyak, it's up to you. So kita dah ada kumpulan student leader yang sedia untuk berkhidmat untuk sekolah, menyumbang kepada rakan-rakan kita. Tapi sebelum itu, seperti biasa, yang paling penting ialah sesi orientasi dan latihan kepada mereka. Sebab kalau kita tak prepare mereka, maka mereka tak boleh membantu kita dengan berkesanlah. So di sini, saya nak just tanya sedikit kepada cikgu-cikgu yang ada. Kita pergi ke Mentimeter. Dua soalan yang saya akan tanya di sini. Bayangkan kita nak organize, kita nak jalankan satu sesi orientasi dan latihan kepada student leader. Apakah aktiviti yang kita boleh lakukan sebagai permulaan dan apakah pengisian yang kita harus sampaikan kepada mereka? So let's brainstorm together so that in case kalau cikgu-cikgu nak balik wujudkan student leader, you can take this to help plan your orientasi and latihan as well. Okay? So Debbie dah letakkan link di Mentimeter. So saya akan bergerak ke Mentimeter sekarang. So cikgu boleh scan QR code yang saya tunjuk tadi ataupun link sudah ada di Mentimeter. So soalan pertama yang saya nak tanya cikgu-cikgu yang ada. Okay, bayangkan burger ni. So kita ada bahagian atas ialah permulaan, bahagian tengah paling best sekali ialah pengisian. So kita lihat kepada permulaan dahulu, apakah aktiviti yang kita boleh laksanakan sebagai permulaan sesi orientasi dan latihan untuk student leader. So teachers, I welcome you to click on the link and also to share your ideas so together we can brainstorm. So setakat ni hanya ada, we have zero participants. So we have about 30, almost 30 teachers here today. So let's see if at least maybe a few of you can come and share. Devi sudah letak link dalam ruangan chat ya. So cikgu boleh cuba, either you click on the link ataupun masukkan code. Icebreaker. So this is a good suggestion. Mungkin cikgu boleh suggest apa lagi icebreaker, apa bentuk, apa contoh icebreaker yang kita boleh jalankan? For the rest of the teachers, you can also start thinking, yeah, icebreaker, examples of activity maybe, anything that you can do. Okay, so saya bagi around 30 saat hingga 1 minit untuk tunggu apa respon daripada cikgu. Kursus mantap rohani. Wow, this is nice. Mungkin cikgu boleh jelaskan di ruangan chat a little bit apa yang dimaksudkan tentang kursus mantap rohani, ataupun cikgu nak unmute yourself, cikgu yang share ni nak share secara verbal pun boleh. Permainan games untuk lihat pelajar libatkan diri dengan aktif atau tidak. Ya, yeah, actually melalui aktiviti permulaan ini kan, cikgu boleh nilai sama ada student leader yang cikgu pilih ni actually aktif ke tidak, sporting ke tidak, ataupun mereka boleh libatkan diri atau tidak. Mengadakan aktiviti untuk mencongkil kebolehan sebagai ketua. Satu permainan pendek untuk menunjukkan murid yang outcome lebih bagus akan didapati jika murid saling tolong-menolong. This is very good so that secara mereka sendiri, mereka wujudkan kesedaranlah melalui permainan yang pentingnya untuk kita menolong rakan kita. Dan LDP sifat kepimpinan. Okay, thank you so much. Ada lagi?
Berikan tepukan gemuruh semasa pelajar hadir ke sesi latihan sebagai intro kepada kepentingan pujian dan galakan. Oh, I like this idea, cikgu. Okay. We actually, in a way, sesi permulaan ini sesi experiential lah. Kita berikan peluang kepada student leader ini untuk apa mengalami sendiri kepentingan pujian dan galakan, kepentingan untuk kita saling apa tolong-menolong. Okay, cikgu, saya akan bergerak ke soalan seterusnya. So, these are some suggestions untuk aktiviti permulaan. Soalan yang seterusnya, apakah pengisian yang harus disampaikan kepada student leader? Ini yang paling penting sekali. Okay, so semasa sesi latihan ataupun orientasi, tak kisahlah berapa lama, 30 minit ke, sejam ke, sejam setengah ke, apakah perkara penting yang kita harus sampaikan kepada mereka? Okay, dari segi orientasi dan latihan. So take your time, teachers. I'll wait for your responses. Okay, Cikgu Syamimah ada share bahagian chat how to approach another students. Okay, dan ini saya suka kesabaran melayan rakan. Ya, yeah, kesabaran tu sangat-sangat penting. Ada lagi cikgu nak share? Anger management. Jika nasihat mereka tidak diendahkan oleh pelajar lain. Saya rasa saya sendiri pun perlulah mengikuti anger management ni. Okay, itu memang sangat penting lah. Isu yang dihadapi oleh kawan, tujuan dan peranan sebagai student leader. Ya, betul? Okay. So, selain daripada memberitahu mereka tentang peranan dan tujuan, itu sangat penting. Mereka perlu tahu tentang peranan mereka dan kita boleh support dengan kursus-kursus seperti anger management, kesabaran melayan rakan dan bagaimana dia boleh approach another student. Bagaimana hendak buat refleksi pada akhir sesi bimbingan rakan mereka? Oh, this is actually a good input, yes, to guide them to do refleksi. Kita mulakan daripada murid-murid mereka supaya mereka jadikan refleksi itu sebagai satu budaya. Anything else teachers wanted to share? You can continue to put in. Saya akan tunggu maybe another 30 seconds. Okay, okay. So cikgu boleh continue sharing. I'll leave this Mentimeter up. So thank you so much kepada empat cikgu and cikgu Syamimah in the ruangan chat yang memberikan idea. So sometimes if you ask me cikgu, saya sendiri pun tak terfikir untuk mengajar dia mereka bagaimana nak membuat refleksi. So that's actually a good one, and also anger management. Because sometimes kita ingat skill-skill ini mungkin tunggu mereka dewasa ke, mereka kerja ke, tapi actually skill-skill ini sangat penting dalam apa dalam hidup mereka sebagai murid jugalah. Okay, so cikgu boleh lihat idea-idea yang diberikan di sini dan mula fikir sama ada mungkin boleh tak cikgu wujudkan student leader dalam kelas cikgu dan apa yang cikgu boleh jalankan untuk melatih dan mengorientasikan mereka bersama cadangan yang diberikan lah. Okay, so kita pergi ke bahagian yang seterusnya. So kalau cikgu lihat, terima kasih atas pandangan-pandangan cikgu sekalian. So sebenarnya kita dah sampai ke penghujung sesi kita hari ini. So jam sudah menunjukkan 2.55 minit. So kita dah 5 minit lagi. So sini di sinilah kita nak cadangkan seperti biasa dalam webinar-webinar kami selalu cadangkan apa tindakan yang cikgu boleh jalankan selepas webinar ini. So satu ialah kongsi pengisian webinar ini kepada sekolah anda. Cikgu-cikgu dah tahu webinar kami memang terbuka kepada semua cikgu, not only teacher leaders, sebab sekarang online kan, so kita lebih fleksibel lah. Dan slide ini dan rakaman hari ini nanti kita akan share dalam YouTube dan dalam Google Drive, dan link-link ini kami akan kongsi kepada teacher leader. So teacher leader yang hadir hari ini, you can share this in your WhatsApp group, in your PLC or part of your LDP. Dan yang kedua yang kita sangat-sangat galakkan untuk cikgu, mungkin cuba wujudkan peranan student leader menggunakan kerangka PDCA dalam kelas anda. You can start in your class first. You don't need a lot of student leaders, maybe just one or two student leaders, and then assign them to pelajar yang betul-betul apa memerlukan bantuan. Okay, dan di sini kalau cikgu lihat di sini, saya ada berikan link di sini, nanti saya akan share link ini juga, di mana dalam folder ini kita ada slide hari ini
dan kita ada materials untuk sekolah macam mana dia nak latih student leader mereka untuk sekolah yang akan menjalankan projek celik baca dan projek lulus SPM. Bagaimana pula dengan sekolah yang tidak akan jalankan dua-dua aktiviti ini, jangan risau. You can still access the folder dan kalau cikgu lihat dalam folder ini ada Excel file yang saya tunjukkan tadi, iaitu instrumen yang cikgu boleh gunakan untuk student leader anda. You can actually download this Excel file, you can edit it and you can use it, try it out with your student as well. Dan sekiranya cikgu perlukan sokongan, you can always reach out to us and you can also share with us lah bagaimana apa pelaksanaan student leader ini, adakah dia membantu ataupun cikgu ada idea lain ke, you can share with us. Okay, dan at the end, sebelum kita bersurai, di sini saya mohon cikgu-cikgu yang hadir hari ini untuk isi borang maklum balas supaya anda, so only when you fill in the borang maklum balas, then you get your e-sigil. So the link is there, the QR code is there, we really value your feedback.